bertemu kita sekali lagi di dalam rancangan Nadwah Ramadan bersama saya di Hikmah Channel. Sidang penonton yang dirahmati Allah, jika tadi kita telah membicarakan tentang perkara-perkara wajib ketika berpuasa, dan kita juga sudah bersama-sama membincangkan tentang perkara-perkara sunat ketika berpuasa, maka pada episod kali ini saya ingin mengajak sidang penonton yang dirahmati Allah untuk kita melihat apakah perkara-perkara haram yang sama sekali ditegah untuk kita lakukan, terutamanya ketika mana kita berpuasa. Sidang penonton yang dirahmati Allah, jika kita lihat di dalam mana-mana kitab fiqh yang berkaitan dengan soal puasa, banyak perkara-perkara yang disebut oleh para alim ulama tentang perkara-perkara haram yang ditegah untuk kita lakukan ketika mana kita berpuasa. Maka di antara perkara-perkara haram yang sangat-sangat ditegah untuk kita lakukan ketika mana berpuasa, yang menyebabkan puasa kita terbatal, iaitulah yang pertama, jangan kita makan dan minum secara sengaja. Tapi kalau kita makan dan minum secara tidak sengaja, alhamdulillah, walaupun kita makan dah kenyang, tapi kita makan dan minum dengan sebab terlupa, maka puasa kita masih lagi dianggap sah, masih lagi dianggap terpakai, masih lagi diberikan pahala oleh Allah. Sebab makan dan minum yang kita lakukan itu secara tidak sengaja. Tetapi jika kita makan dan minum secara sengaja, maka para alim ulama, khususnya di kalangan ulama fiqh, meletakkan bahawa perkara ini termasuk di dalam perkara-perkara yang haram dilakukan oleh seseorang yang berpuasa, sama ada berpuasa sunat ataupun khususnya berpuasa di dalam bulan Ramadan. Itu di antara perkara haram yang pertama kita lakukan. Dan perkara haram yang kedua yang sangat-sangat ditegah oleh kita untuk kita lakukan sepanjang mana kita berpuasa, jangan sesekali kita sengaja memasukkan sesuatu di dalam ruang rongga yang terbuka, umpamanya hidung. Kita sengaja masukkan air di dalam hidung kita dengan sengaja, ataupun kita sengaja masukkan air di dalam lubang telinga kita juga dengan sengaja. Maka perkara-perkara yang saya sebut tadi merupakan satu perkara yang haram yang boleh menyebabkan puasa kita terbatal. Sidang penonton yang dirahmati Allah, semua perkara-perkara yang saya sebut itu tadi, jika dilakukan dengan sengaja, bagaimana pula jika perkara-perkara yang saya sebut tadi berlaku dengan secara tidak sengaja? Contoh, apabila kita ditangkap oleh musuh dalam keadaan kita sedang berpuasa, maka musuh dengan sengaja memasukkan makanan dalam mulut kita walaupun dengan tanpa rela hati kita, maka para alim ulama masih lagi berpendapat mengatakan bahawa puasa kita masih lagi terpakai, puasa kita tetap sah. Bagaimana pula jika musuh memasukkan air ke dalam rongga-rongga kita walaupun tanpa kerelaan kita, maka ulama menyebut puasa kita masih lagi terpakai. Sidang penonton yang dirahmati Allah, selain daripada makan dengan sengaja, selain daripada kita memasukkan sesuatu dalam rongga yang terbuka dengan sengaja, maka di antara perkara haram yang termasuk, yang terlarang, yang sangat-sangat ditegah ketika mana kita berpuasa, iaitulah kita berjima, kita bersama dengan pasangan kita yang halal pada siang hari. Perkara ini walaupun hubungan kita dengan isteri kita dianggap sebagai hubungan yang halal, tetapi khusus di dalam bulan Ramadan ini, setiap perkara yang halal kita lakukan sebelum daripada Ramadan, maka ianya menjadi haram pada waktu Ramadan, khususnya pada siang hari. Makan yang diharuskan sebelum kedatangan Ramadan pada siang hari, maka bila sampai saja bulan Ramadan, maka makan di waktu siang hari diharamkan oleh Allah. Kita bersama dengan pasangan yang sah di luar daripada Ramadan dianggap harus, halal, maka bila sampai saja Ramadan,
maka hubungan, maka persetubuhan yang kita lakukan bersama pasangan kita yang halal diharamkan oleh Allah. Kerana perkara-perkara ini akan menyebabkan puasa kita terbatal. Itu antara perkara-perkara haram yang tidak boleh kita lakukan. Dan di antara perkara-perkara haram yang tak boleh kita lakukan sekiranya berlaku perkara ini, maka akan menyebabkan puasa kita terbatal. Selain daripada kita makan dengan sengaja, selain daripada kita memasukkan sesuatu ke dalam rongga yang terbuka, selain daripada kita bersetubuh, selain daripada kita bersetubuh bersama pasangan yang halal pada waktu siang hari, maka perkara haram juga boleh berlaku dalam sepanjang kita berpuasa pada siang hari apabila kita dengan sengaja mengeluarkan air mani. Dengan sengaja mengeluarkan air mani, maka menyebabkan puasa kita terbatal. Sidang penonton yang dirahmati Allah, mudah-mudahan dengan perbincangan, dengan kupasan yang telah kita ikuti sepanjang 3 episod tadi, mudah-mudahan ianya sangat memberi manfaat kepada kita. Mudah-mudahan ianya boleh menjadi panduan untuk kita. Mudah-mudahan ianya menjadi pedoman untuk kita, khususnya lebih-lebih lagi sepanjang kita berpuasa dalam bulan Ramadan ini. Mudah-mudahan ibadah puasa kita pada tahun ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita berdoa kepada Allah semoga madrasah Ramadan pada kali ini, madrasah Ramadan pada tahun ini merupakan madrasah yang terbaik untuk kita, madrasah yang terbaik untuk kita mendidik diri kita, mendidik jiwa kita supaya benar-benar menjadi orang yang beriman, supaya benar-benar menjadi orang yang bertakwa kepada Allah, yang sanggup melakukan setiap apa jua perintah Allah dengan tanpa soal. Sidang penonton yang dirahmati Allah, semoga saya diberikan kekuatan oleh Allah untuk beramal. Semoga sidang penonton yang dirahmati Allah juga diberikan kekuatan untuk beramal. Dan insya-Allah kita akan bertemu dalam siri yang lain bersama saya dalam rancangan Nadwah Ramadan di channel Hikmah. Aqulu qali hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiru fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin.